السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. surah Al-Asr ayat 1 hingga 3. Yang bermaksud, <coughs> demi masa sesungguh, sesungguhnya manusia berada dalam kerugian. Melainkan orang-orang yang beriman, beramal dengan amal salah, berpesan dalam kebaikan, dalam kebenaran dan berpesan dalam perkara kesabaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian? Masya Allah dalam suasana penuh ketenangan, keriangan, kegembiraan kita berada masya-Allah di ambang bulan Syawal al-Mubarak. Bayangkan tuan-tuan ya, -tuan, setelah kita berpuasa selama sebulan, kita beribadah siang dan malam dengan paket Ramadan yang telah melengkapkan sebuah peribadatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Syawal menjelang tiba. Syawal berada bersama-sama dengan kita. Dan bukan syawal saja tuan-tuan. Bersama kita mungkin anak isteri, rakan taulan. Yang lebih utama ialah anak cucu, menantu, anak-anak kesayang kita. Subhanallah, keriangan bersama kita. Mungkin seawal syawal lah kita bersama-sama mereka dalam semangat. Meraikan syawal dengan penuh keberkatan. Kerana Allah berfirman, وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ Besar Allah di atas janji Allah kepada kamu, hidup Allah kepada kamu, dan ingatlah kepada penuh kesyukuran kepada Allah Subhanahu SWT. Saya sebut ini tuan-tuan sebab kita dalam mood raya sebenarnya. Aidul Fitri Al-Mubarak. Seluruh umat Islam sedang meraihkannya. Bermula pada kita bertakbir, di awal siang pagi kita merayakan itu, sampailah kita setelah raya, kemudian kita bersama-sama makan, minum, dalam semangat untuk kita meraihkan hubungan keakraban yang jauh didekat-dekatkan, yang dekat diserasi-serasikan. Yang mungkin dalam masa puasa bawah ini, mak ayah di kampung mungkin termenung seketika. Nak berbuka puasa itulah ya. Apalah anak aku makan di belah-belah luar negara sana, negeri sana. Mungkin anak di belah utara, di belah antara negara dia. Itulah keadaannya. Mungkin anak pun sama. Termenung, mak makan apalah nak berkuasa, nak bersahur malam ini. Tapi hakikatnya pada hari ini, saat ini, kita sedang berkumpul. Balik dari yang jauh, balik yang dekat pun pulang. Bayangkan saat itu, tuan-tuan. Mungkin saat saya bercakap di pagi berkat ini, syawal ini, Nun di hujung sana, anak sedang makan breakfast dengan kita. Nun depan TV ini, mungkin kita sedang bergerak sendiri dengan cucu kita, cucu kita. Tetapi topik kita pada pagi raya ini agak menarik, tuan-tuan. Tuan-tuan tengok ke televisyen, dah ada kan, keluar tu. Dia punya tajuk kan? Ha, iaitulah lemang versus handphone. Ay, apa pasal pula ni? Lemang apa yang kita boleh makan? Handphone tak kita makan pun telan pun tidak ya? Tapi apa maksud lemang versus handphone ini? Ialah tuan-tuan dalam perkembangan masyarakat terkini. Kita tak nafikan bahawa lemang merupakan suatu rezeki kepada umat Islam. Dalam masyarakat kita di Indonesia, tuan-tuan, lemang merupakan makanan raya lah mudah-mudahnya jarang orang tak makan lemang ini. Mereka peminat tak bukan peminat uh, penipuluk tak makan lah, tapi biasa orang makan. Tapi handphone ini benda baru dalam syarikat kita tuan-tuan ya. Arti kalau ni moyang kita dalam tahun 50-an, 40-an tak ada, tapi lemang dah dalam lama dah. Lemang daripada dulu sampai sekarang masih ada. Ya. Tapi handphone ini mungkin baru sangatlah dalam era teknologi moden mungkin dalam 20 30 tahun yang lepas tak sampai 30 tahun boleh jadi dalam masyarakat kita khususnya. Tapi fenomena kita pada hari ini yang kita paling takut itulah dia tuan-tuan saat balik raya ni kadang-kadang ya kita panggil cu datang katuk kejap ni ayatuk ya tok ya tok kejap-kejap-kejap kejap tu bukan buat kejap apa pun ni ni sedang ber WhatsApp ni sedang berinternet ni sedang Facebook ni kadang-kadang itulah menjadi sesuatu yang nak kata menyakitkan pun tidak nak kata Menggembirakan lagi tidak gembira, tapi situasi ini kadang-kadang menyebabkan berlakunya kerenggangan. Jadi ya, saya pada pagi ini tuan-tuan bukan untuk meletakkan suatu hukum dalam soal lemang versus handphone, tetapi saya letak satu paksi di sini bagaimana sepatut dan sewajarnya dalam kita meraihkan sambutan Idul Fitri yang hakikat sambutan Fitri tuan-tuan antara kita nak ziarah menziarahi kan kita nak bertegur sapa. Kita nak berada dalam keadaan gembira dengan kawan yang terhampir, keluarga terdekat, ialah maklum anak balik pada Kuala Lumpur, kepada Kuantan, daripada Johor, balik ke kampung halaman, jauh yang dekat pun balik untuk kita mengakrabkan hubungan yang jauh kita rapat-rapatkan. Dan yang pastinya untuk bina ar-Rahim supaya saling kenal-mengenal sepupu dengan sepupunya. Nah, saudara saudaranya ya mungkin jarak perjalanan mereka dah jauh satu mungkin jarak perhubungan pun mungkin dah setahun tak bertemu bayangkan maka raya ini suatu rezeki untuk kita rapat dekatkan hubungan dalam maksud kita nak sembang kita nak bercakap dan bila bercakap pula cakap dalam suasana penuh keinsafan sebab nabi bersabda nabi kata apa la yu'minu ahadukum tidak sempurna iman seorang kamu lebih sebut hadis yang panjang itu man kana man kana yu'minu billahi wal yomil akhir rahimahu. Ha, satu hadis daripada Imam Bukhari Muslim Nabi bersabda barang siapa yang beriman kepada Allah dan rasulnya maka kata Nabi rahimahu maka ikatkan hubungan ar rahim. Bermaksud ikatan itu kita kena adun dan padukan. Dan tambahan pagi raya adalah harayalah tuan-tuan. Kita ziarah-ziarah. Jadi konsep raya dalam Islam ialah kita nak mendekatkan yang salah kita maaf-memaafkan Yang jauh kita rapat-rapatkan Jadi, persoalan sekarang ialah Dalam generasi kita pada hari ini Apakah itu berlaku? Terutama dalam situasi Setiap ahli keluarga kita Sudah ada di sana, apa dikatakan Telefon tangan, telefon bimbit Telefon pegang, apa sajalah Yang bermaksud handphone itu Apakah ini telah merencatkan Ikatan persaudaraan Hubungan kasih sayang cinta antara seorang dengan seorang lain. Ini hakikat yang kita kena bincang. Kerana kita tidak mahu, tuan-tuan, dalam kita meraihkan sambutan sebegini indah, tiba-tiba kita tak terasa pun ikatan kasih sayang cinta. Anak cucu kita balik ke kampung, tak lama. Musim raya ni jarang balik sampai tiga bulan, tuan-tuan. Ya? Tak ada. Paling-paling tiga hari, empat hari. Dalam tiga, empat, lima hari itu, apakah Kak Rabu semakin makin terjalin? Atuk dengan cucunya, atuk dengan cucu-cucu cici, ciciknya anak dengan dengan bapa ibunya sendiri apakah terjalin atau masing-masing mereka -masing ada sibuk urusan masing-masing sibuk urusan handphone tak lah okey mak mak mak, mak ni ada panggilan masuk mak panggilan masuk tu saja dia jawab tak lama setengah jam setengah sejam setengah nak cakap mak 10 minit pun kadang tak ada masa jadi tuan-tuan bayangan saya ini untuk menunjuk kepada kita betapa situasi hari ini kalau tak dirawati secara penuh keinsafan kita bimbang budaya Aid al kita Aid raya kita ini sekadar budaya yang biasa saja yang tidak meneguhkan hubungan ar rahim. Sedangkan dalam satu hadis Nabi Nabi kata apa? Nabi kata apa? Ya ayuhan nas, afshu salama, wassilu al arhama. Itu kata Nabi. Saya akan terjemah kemudian sebab saya dah menerima panggilan di pagi raya berkat ini. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Ya, Aa, siapa cakap? Aa, nama saya Rosna binti Sali. Saya buat panggilan daripada Kuala Lipis Pahang, Ustaz. Ya? Daripada? Kuala Lipis Pahang. Kuala Lipis, ya. Kira pun Rosna. Selamat yeah. raya, insyaAllah. Okay. Ya, selamat, selamat raya kembali, Ustaz. Ya? InsyaAllah, insyaAllah. Ah, uh, Ustaz, saya nak tanya, Ustaz. Sekarang ni, Zaman sekarang ni ustaz. Hmm. Kalau tak ada handphone ni macam tak sempurna dia hidup ustaz. Mhm. Hmm. Ha. <laughs> Tapi masalahnya ustaz bila kita terlalu asyik dengan telefon ni ustaz. Hmm. Uh, kadang tetamu datang pun dia tak berapa tak nak layan sangat. Yeah, tak layan. Wadak-wadak kat tuan tuan. Ah sebab, ha, sebab hmm. dia leka nak melayan <laughs> okay. yang kawan dalam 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 telefon ni ya. macam hmm. mana ni ustaz ni? Okey, terima kasih Aa. Puan Rosnah dengan ucapan okay. selamat Aidul Fitri bersama keluarga rakan taulan cucu dan Iyi. semua semua insya-Allah okey. Baik, baik, terima baik. kasih Ustaz. So begini okay, Puan Rosnah dan seluruh tuan-tuan puan-puan. Soalan Puan Rosnah memang menarik sebab dia kata seolah-olah handphone sekarang ni kalau tak ada macam tak kena. Saya rasa benda ini kita tak nafikan sebab dalam sosial moden, sosial dunia masa kini, handphone ini seolah satu benda yang amat penting dialah merupakan suatu alat komunikasi. Ialah seorang anak duduk di jauh utara, mak di selatan. Dia nak dia bertemu hari-hari konfront -hari, -hari tak dapat. Sebulan sekali bukan, tapi caranya ialah mak assalamualaikum mak apa khabar mak? Bila tu? Jam subuh. Mungkin tengah hari. Mak mak dah makan ke mak? Tengah hari. Mungkin maghrib. Mak sihat ke tidak? Sampai enam kali sehari melalui handphone. Dia tahu mak dia sehat kata si ayahnya, kata, sihat, anaknya macam mana? Melalui handphone. Bayangkan, artis daripada satu sudut tuan-tuan, handphone ni satu keperluan. Dan kalau saya kata nyawa pun boleh nyawalah tuan-tuan. Ya? Tapi hakikatnya ialah, dia alat komunikasi yang boleh merapat umat usia. Antara suami isteri, antara ayah dengan ibu, ayah dengan anak, anak dengan ayahnya, antara usaha bisnes, kita perniagaan, kita bercakap tentang isu bisnes kita, kita ada pelanggan online, macam macam. Persoalan sekarang ialah, yang sekira yang penting ialah, apakah sampai tahap itu, kita boleh menguburkan rasa cinta kasih kita sama dalam agama. Ah, ini persoalan kita. Sebab itulah yang saya rasa paling penting ialah kita masih kena letakkan satu keutamaan. Awl al-aulawiyat dalam kehidupan kita sebagai orang Islam yang bertitel mukmin dalam kita duk jaga handful sebagai alat kemunafikah itu jangan sampai terabai kewajipan kita dengan orang lain dalam konteks hubungan persaudaraan, hubungan kekeluargaan. Jadi makna perusna dalam ini bagi saya dia balik kepada persoalan manusia itu sendiri. Kalau anda manusia yang merasakan hidup ini mesti diungkap dalam bentuk hubungan saudara yang kukuh antara si mukmin dengan mukmin lain, maka jangan ambil kesempatan sehingga anda meletakkan telefon mengat segala. Sampai orang tanya, apa khabar? Ya, sihat-sihat. Saya, saya, saya. Dalam sihat itu, kita masih duduk melihat apa dan di kaca kita main handphone. Tak betul lah. Sebab itulah saya rasa dalam isu ini, dua perkara. Yang pertama ialah, kita nak kena dinasihati dan menasihati. Ini paling penting. Kadang-kadang isu kita dengan anak-anak, apa salahnya kalau seorang ibu kepada anak, ayah kepada anak, beritahu awal-awal. Nak kita balik kampung ini, kita ada saudara mara, kita ada pak saudara, ada tok saudara engkau, ada tok engkau, ada atuk engkau. Jadi, balik ini, hormatilah mereka. Duduk mereka dengan saat keadaan yang paling yang paling terbaik. Bincang, sembang, kurangkan telefon. Saya rasa dalam hukuman kita boleh nasib sati. Apa salahnya? Bermula pada kita. jangan ingat pula kita, si anak jangan pegang telefon lama. Kita pula yang duduk berwasap lama-lama. Tak kena, tak kena lah. Jadi kita tunjukkan tuladan Biar anak kita faham, oh mak aku ini, ayah aku ini. Memang tunjuk contoh yang terbaik. Dia bercakap maknya dalam keadaan nampak wajah face to face. Tak ada pula bercakap keadaan, mulut bercakap tapi pandangannya ke telefon. Tak ada. Jadi, yang pertama seperti. Yang keduanya ialah kita cuba hidupkan suasana. Kita seronok untuk bersembang dari hati ke hati. Ini paling penting. Maknanya kita hidupkan suasana dalam kediaman kita masuk balik kampung ini, cuba kita bergurau Sunda dalam suasana. Ayah dengan um, anaknya, anak dengan atuk, dengan nenek, cuy. Kita suka bergurau suasana, kita suka bergurau Sunda. Maksudnya pada masa itu, tinggalkan sekejap urusan-urusan yang perlu kepada telefon atas asas kita rasa lebih seronok untuk kita hubung Sebab itu saya sebutkan tadi ada hadis ya saya nak kaitkan sebab saat Nabi bersabda ya ayyuhan of afshu salama wahai manusia Sebarkan salam, wasilul arhamah dan hubungkan arrahim sesama kamu. Jadi ini merupakan satu di antara perkara penting yang mudah-mudahan dapat kita ambil cakna dan ambil sesuatu yang boleh mengikatkan hubungan seperti itu. So, kita berhas ketika tuan-tuan selamat Idul Fitri dan kita sabung ketika nanti insya-Allah. Alhamdulillah, Alhamdulillah dengan ucapan saya kepada seluruh tuan-tuan sinar penonton di pagi Aid Al fitr saya ucapkan selamat Aid Al fitr Al Mubarak. Mudah-mudahan kita raikan dengan penuh keinsafan. Syukur kepada Allah kerana saat ini pastilah kita hidup dalam kegembiraan. Yang jauh pun balik, yang dekat pun berada tengah-tengah keluarga. Ya Allah, kadang-kadang pekan ke rumah tu saya ingat tak kurang 10 buah kereta lah tu ya anak utara selatan balik subhanallah dan bilik pun bertebaran cucu-cucu sampai tidur atas tangga pun ada tu tuan-tuan tapi alhamdulillah itu menandakan keseronokan sekali setahun subhanallah tapi yang penting tuan-tuan topik kita ni topik yang agak mencabar jugalah saya pun rasa demam juga ni walaupun musim raya demam juga bukan kerana lemang tapi kerana topik ni bila sebut topik lemang versus handphone ialah lemang itu mungkin dalam konteks orang umum Orang Kelantan dia kata ketupat lah Ketupat, ketupat ya? Jadi soalnya sekarang ni Kalau sebut ketupat lemang ni Kita dapat kegembiraan ya. Saya ingat-ingat masa kecil-kecil Zaman-zaman budak-budak lah ya? Bukan zaman sekarang dah tua ni Zaman budak-budak dulu Seronok tu Kita punya suasana sibuk ketupat Tolong, bantu, angkat ketupat Makan bersama Tapi sekarang ni Kerana handphone mungkin Cucu kita nak akar dah uh, cu, datang makan ratuk ni Alah dah kenyang dah kenyang Tak makan pun kerana kenyang makan handphone tu ha, Bukan kenyang makan Kenyang duduk berwhatsapp Kenyang duduk bercit Bercat kecit dengan kawannya Jadi tuan-tuan Ini satu bebanan jugalah Kadang-kadang bila berlaku macam ni Syabaran zaman moden ni kadang-kadang Kita dapati boleh menjadikan Dan menguruhkan hubungan kekeluargaan kita makin pudar Dan makin kendor kita dapat nak menilai ya dalam suasana rasa keintiman hubungan. Sedangkan dalam Islam ini, apalagi hubungan lebih padat, yang lebih jitu, yang lebih tajam, mereka hubungan al ukhuwa hubungan saudaraan. Ya seorang anak dengan ayah rapat dan dekat begitu intim sehingga ayah dengan anak merasa dia kawan biasa. Tak ada level ayah ibu lagi dah. Kawan, jadi boleh bercakap sembang. Tapi mungkin dengan budaya handset, handphone ini, kadang-kadang bercakap pun tak seberapa. Ya, kalaupun guna handphone untuk buat WhatsApp, ayah pun kena berwasap. Nak tanya nak makan apa tu, Wasap. Saya kata tuan ini lect kita. Suatulah so, rawatan segera perlu. Cuma saya begini tuan-tuan. Okey. Saya ada menerima panggilan, uh, saya menerima soalan sebenarnya daripada kalangan perantau di pagi raya ini. ada yang bertanya dan saya cuba nak jawablah sebab soalan ini dah sampai tangan saya. Uh, dia kata pun uh, saya baca ya uh, secara bertulis ni, bila digun bila gunakan aplikasi terkini contoh seperti WhatsApp untuk ucapan Hari Raya. Persoalannya Ustaz, dia tanya, adakah dikira ikhlas jika kita menyampaikan ucapan secara otomatik kepada semua nama yang ada dalam WhatsApp kita? Macam mana tu? Dengan seketekan saja, contohnya, Selamat Aidul Fitri Al-Mubarak. Mohon kemaafan semua ya atas dosa selama ini. Sekian Fustaz wassalam. Jumpa lagi. Baik tuan-tuan, dalam isu ini tuan-tuan, saya nampak begini ya. Secara hakikatnya, ucapan itu tidak salah dalam Islam. Kerana ucapan itu ucapan yang insya Allah ada maksud nilai tersendiri. Arti kita hantar kepada mungkin grup kita 100 orang. 15 kumpulan WhatsApp ni Orang baca. Keikhlasan kita adalah segala-galanya. Kalau kita memang berniat untuk mohon kemaafan. Ucap secara penuh keinsafan kebatan. Mudah-mudah dalam jaga Aid Fatri dengan keimanan. Antara kita sebut mungkin. Jaga sembahyang, Ya. Jangan tak jaga sembahyang, Sampai raya sampai tak sembahyang apa. Maknanya itu tanda keikhlasan kita. Baik. Persoalan sekarang, apakah itu menaikkan keikhlasan? Dia balik kepada isi hati orang yang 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 apa yang menghantar WhatsApp tadi atau mesej si tadi. Tidak salah Islam. Cuma tinggal lagi, saya rasa dalam isu ini ialah kita kena tengoklah bagaimana kalau kita dapat bercakap bersembang, itu lebih baik. Ya, mungkin bersembang itu adalah maksud handphone juga. Assalamualaikum apa khabar? Maaf ya akhi ataupun maaf saudara saya sekian-sekian. Mungkinlah orang kata Allah Ustaz dalam WhatsApp itu ada 100 orang, satu panggilan demamlah ialah itu di antara isu juga ya. Tapi apa pun apa pun kita nak kata ikhlas ikhlas hasil daripada keinsapan orang yang berwhatsapp dan menghantar mesej kepada rakan-rakannya. Saya rasa yang paling penting ialah keikhlasan itulah nadi jantung kita. Baik. Bila sampai tahap tu, kita nak kata apakah tak sampai mesej kita? Sampai. Bila orang tu baca dan kita menginsafi bacaan tadi apa yang disampaikan, maka ia juga merupakan satu seni dan seni dalam pengucapan kita kepada orang Maksud saya begini, maksud saya ialah kalau kita berpeluang hantar mesej, kita hantar. Tapi kalau berpeluang untuk ziarah, kita ziarah. Satu, kadang-kadang dalam kita bermesej guna handphone di tuan-tuan, kita ada hak untuk kita bincang, sembang, bila nak ziarah, bila nak datang, bila saya nak ziarah awak. Ini di antara benda-benda kita boleh gunakan. Jadi bagi saya, saudari bertanya melalui melalui soalan ini, saya kata bahawa aplikasi WhatsApp ke message ini sesuatu yang tidak salah dalam hukum beragama kerana ia merupakan sumber terkini. Sumber terkini dalam sistem teknologi moden kita pada hari ini. Yang mungkin kawan kita duduk di belah selatan tanah air. Kita belah Nuh Sabah Sarawak contohnya. Kawan kita kita di Kuching Sarawak, kawan kita Nuh di Perlis. Ya, confirmlah nak ziarah dalam masa dekat, bukan mudah. Tapi bila WhatsApp tu sampai dengan kemohon kemaafan, dengan ucapan selamat Aidul Fitri, dengan nasihat insyaAllah yang menerima akan insaf, terima kasih diucapkan kepada yang memberi dan memberi pun ada keikhlasan. Maka ketika itu, sesuatu itu pada hari ini pun dalam dalam episode terkini sekalipun, sudah ada fatwa contohnya seperti mana, bagaimana hukumnya apa ni cerai melalui WhatsApp. Fatwa mengatakan jatuh talak. Jadi maknanya, kegunaan WhatsApp ini ataupun Telegram ini ataupun apa sahaja bentuk aplikasi bersiap handphone tadi nak kena hati-hati. Kadang-kadang boleh membawa kepada keruntuhan akhlak dan moral tetapi masih sama boleh juga menjana keimanan ketakwaan. Contohnya, kalau diguna WhatsApp untuk mengompat, untuk mengaji, tabur fitnah, melakukan sesuatu yang sifat meruntuhkan akhlak orang lain dan meruntuh orang, itu satu dosa. Walaupun sepatah perkataan, itu satu benda keji dalam Islam. Dan Allah melarangnya. Tapi kalau WhatsApp kita, setelah kita dalam kata kau minta maaf, pergi itu satu benda yang boleh menghidupkan suasana. Sebab Allah sebut Al-Quran. Dalam Al-Quran Allah sebut bagaimana tentang hakikat kita saudara ini. Allah sebut, Ya ayyuhalladzina amanu. Kamu orang beriman, kamu adalah orang-orang yang ada hubungan saudara mara antara kamu. Kalau berlaku di sana sini perkara masalah, Fa'aslihu baina akhawaikum. Perbaikilah hubungan antara mereka berdua. Jadi tuan-tuan, di sini menampak kepada kita bahawa ruang WhatsApp ini, Telegram, handphone, dia boleh buat kepada korun Tuhan bila salah guna dan dia boleh membina kebaikan bila digunakan pakai dengan cara yang beradab dan beragama kepada tuntutan iman dan taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Itu jawapan saya kepada soalan yang datang ini daripada uh, penonton kita pada pagi yang berkat pagi Aid Al-Mubarak ini. Baik, saya nak sambung sikit lagi tuan-tuan ya. Sebab bila bercakap tentang persoalan cabaran penggunaan handphone di pagi raya, hari raya ini yang boleh merencatkan perhubungan. Ada satu elemen yang saya rasa penting untuk kita perkatakan di pagi yang berkat ini sebagai asas kepada peringatan buat kita semua. Soal aplikasi telefon ini, minta maaf tuan-tuan, seolah-olah dimiliki semua orang. Dalam rumah kita kalau ada seorang ibu, seorang ayah, dua. Anak enam orang, confirm ada lapan telefon dalam kediaman. Balik cucu pula lima orang, ada lima, tiga belas telefon, handset ada. Balik cici pula dua orang, dua puluh, subhanallah. Bayangkan dua puluh orang dalam satu time, satu masa, masing-masing pegang, duduk jamah, duduk tilik, duduk tengok apa yang ada dalam WhatsApp semasa Dalam handphone semasa Bayangkan suasana. Sebab bagi saya, elemen paling penting ialah kita cuba hidupkan suasana. Suasana macam mana, tuan-tuan? Suasana ialah dengan cara kita cuba cari satu masa dalam hubungan keluargaan musim raya ini kita duduk bersama berkumpul seketika sejenak dan apa kata kalau ada sistem yang namanya tazkirah keringkas ke inilah inilah di antara cara paling paling terbaik maknanya duduk bersama sekejap okey atuk nak bagi sedikit syarahan perdana ke dal perdana mana syarahan apa ni ingatkan anak cucu semua balik kampung jarang-jarang ni atuk gembira maka alhamdulillah ya gunalah masa untuk bersama atuk bersama dengan apa ni apa ni kawan-kawan yang lain dengan adik-beradik dengan sepupu sepapat yang ada ini jadi bagaimana kalau ini kita dapat tonjolkan yang kita takut ialah satu tuan-tuan nak tunggu tak berani Ah, nanti tegur tengok cucu tengah main handphone. Ni main apa? Nampak ni sampai tak cakap, tak makan minum dah dua jam ni. Ah, takut pun atuk juga. Ah, apa ni? At atuk pun takut juga. Nanti cucu angkat tengok. Ah, apa tu? Sibuk-sibuk. Ah, bimbau juga. Ah, ini kadang-kadang kerana moral anak tadi tak dibentuk oleh mak ayah. Maka menjadi cucu tadi akan bercakap kasar. satu saya fikir isunya ini mak ayah nak kena bentuk. Seawal mak ayah nak balik kampung. Tolong beri nasihat awal pada anak-anak anda. Ia akan balik kampung. Nanti Angah, Ucu, Along balik ke kampung nanti. Tolong jaga hubungan baik dengan atuk, dengan orang-orang, dengan sepupu-sepupu yang ada di kampung nanti, dengan dengan saudara mara. Jangan sampai peringkat terabai. Ialah handphone ketika sekejap. Saya rasa kalau ini yang kita dapat jadikan sebagai sumpah so, dan tuladan, anak-anak boleh dengari tuan-tuan. Anak boleh dengari. Tuan -tuan. Anak boleh dengari. Bahkan mungkin secara moralnya mereka guna telefon tadi bukan untuk bersembang dalam benda yang tidak berbaik Mungkin mereka bersama dalam suasana untuk berbincang, sembang Ya, maknanya kadang-kadang dia begini tuan-tuan ya? Saya nak sebut satu perkara tapi kerana masa uh, belum rehat kita rasa sekejap Kita sambung sekejap lagi insyaAllah Dan selamat Aidul Fitri Kita sambung seketika nanti insyaAllah Allah. Alhamdulillah, tuan-tuan sedang penonton anak kecil berlari-lari. Selamat menyambut Aidul Fitri. Ha, pantun juga ya. Meraikan suasana supaya nampak ceria lah sikit tuan-tuan. Ya, saya pun nampak ceria jugalah bagi jawab pada pagi ini. InsyaAllah. Jadi dalam suasana kita bercakap tentang tajuk lemang versus handphone ini tuan-tuan. Kita nak menolak perkembangan teknologi moden tak boleh. Itu hak kita ketimbang. Sebab mana-mana teknologi yang ada dalam hidup hak kita. Sebab Nabi bersabda dalam hadis daripada Imam Tirmizi Nabi kata apa? Al hikmatu dhallatul mu'min fa aina wajadaha fa huwa ahqqu biha. Barang ilmu ni tuan-tuan, barang hilang daripada orang Islam. Artinya teknologi moden, handphone-nya, internet-nya, WhatsApp-nya, Telegram-nya apa saja moden ini hak kita sebenarnya. Cuma tinggal lagilah penggunaan bagaimana kita nak lakukan. Kalau kita menggunakan arah untuk kebaikan demi kebaikan, maka kebaikan terserlah. Tapi kalau guna untuk tujuan kejahatan, keburukan, itulah akan terserlah. Jadi maknanya, asas kepada penggunaan ini balik kepada individu sendiri. Jadi kita bercakap pada hari raya ini dalam maksud bagaimana penggunaannya. Jadi bagi saya, elemen yang paling penting ialah kawalan itu sendiri. Lepas bila balik ke kampung, ni pada hari kita raya ni, nampak anak kita sedang duduk main, daripada 2 jam dah duduk main tu. Apa salah kau si ayah pergi sebut mat ke ngah ke ngah, uh, ni dah lama abang-abang tengok ngah main ni. Jom, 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 kita apa ni, sembang kat, kat depan tangga sana, so jom kita ada kawan datang, tu sepupu, tu ada. Jadi nampak suasana kita, ruh kita di kita seolah-olahnya tak biarkan anak kita lalai. Sebab ialah tuan-tuan, kalau seorang anak usia 7, 8, 12, mungkin mereka lah lalai. Usahkan 12 tahun, yang bapa umur 60 tu lagi lalai tuan-tuan. Dia -tuan. ya, whatsappnya tak banyak, grupnya WhatsApp -nya tak banyak. 60 WhatsApp, 60 grup je. Eh, ya, bayangkanlah. hari air pula orang tu uh, bini hantar mesej yang ni, tanya khabar. Jadi, kelalaian tu datang daripada kelalaian hati kita. Sebab itulah saya fikir untuk menangani dari sudut agama, nak larang mutlak tak boleh tuan-tuan. Eh, tak boleh tapi larangan itu datang daripada sifat akhlak kita menjana ke arah kebaikan dengan kata-kata harmoni melalui didikan secara tak langsung yang paling utamalah kita sendiri tunjuk akhlak kepada anak-anak kita yang bergajet yang berhandphone itu kita tunjuk akhlak terbaik kita mungkin kurangkan penggunaan dan kalau guna pun dalam seleselah waktu yang sesuai bukan waktu di mana orang tengah dok sembang cakap datang tetamu kita boleh sibuk tak datang tamu raikan. Sebab tu dalam hukum beragama kita, Nabi sebut dalam satu hadis, Nabi kata apa? Saya kira ini di antara isu penting sebab raya ini satu hari yang kita nak akrabkan hubungan. Yang putus kita cantumkan. Yang dapat kita perkukuhkan. Yang tak berapa jauh kita dekatkan. Yang tak berapa jauh, jauh dekat kita dekat lagi. Baik, tuan-tuan. Saya ada mending panggilan sekarang ini, di pagi raya ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam, siapa cakap? Ah saya Marwan daripada Desa Mentari PJ. Oh Cik Marwan daripada Desa Mentari. Yeah. Ini orang PJ ni. Ah ya. Nampak macam tak boleh raya ni. Okey. Apa khabar Cik Marwan saya eh? Alhamdulillah. <coughs> okay. apa soalan pagi-pagi raya ni? -pagi ni? Okey, <coughs> soalan saya Ustaz. Ya. apakah keperluan etika Islam dalam penggunaan gadget seperti ini? Okey, cantik. Contoh. Hmm. seperti smartphone agar tidak menjadi barah dalam kehidupan kita. Allah. Itu saja surat okay. soalan saya Ustaz. <coughs> Bahasa Cik hmm. tinggi itu agar tak jadi barah dalam kehidupan. Jadi penyakit besar yeah. ni bawa kepada mati ni ya. Baik, terima kasih. Apa etika yang perlu kita garis pandukan dalam penggunaan gadget terkini? WhatsApp, Telegram, Facebook dengan internet dan perbacaan. Soalan itu kebaik. Saya nak kira orang ini umum ni melibatkan semua peringkat masyarakat daripada remaja sampai remaja yang tua, mana orang tua lah ya. Baik tuan-tuan. Yang pertama, <coughs> saya nak sebut kepada tuan-tuan etika pertama ialah kita dalam menggunakan gadget ini kita pentingkan nilai keilmuan dan keimanan daripada nilai yang lain. Maknanya kita guna atas dasar keilmuan. Dasar kebaikan, bukan untuk membawa kepada kejahatan keburukan. Tak ada niat kita guna gadget. Nak tabur fitnah, nak tabur berita palsu, nak tabur berita yang tak sah. Tak. Niat kita, aku nak sampai suatu. Mungkin nasihat, bimbingan agama, kata-kata hikmah, bicara hati. Itu satu. Yang keduanya ialah, wasat grup yang ramai ini. Dan kita perlu limitkan penggunaan. Kita tengoklah siapa yang patut kita hubungi. Sebab kadang-kadang WhatsApp guna bila ramai sangat, macam-macam data. Mungkin faktor-faktor boleh -faktor meruntuhkan hubungan. Perbalahan dalam gadget berlaku. Perubahan dalam WhatsApp berlaku. Yang tak setuju, yang ni tak berfetenah, yang ni marah maki. Cuba limitkan penggunaan. Jangan sampai kita habis masa kerana tadi. Kita tak nak tuan etika dalam Islam menyebabkan Osman yang zuhur lewat ya, kerana bergadget. Kerana guna aplikasi handphone ni macam-macam. Oh, semayang asal pukul 6.30. Sebab apa? kerana Facebook yang begitu sekali tempohnya dua jam setengah. Tak nak macam tuan-tuan. Sebab kita nak agama didahulukan dan yang lain dikemudiankan. Allah dahulukan dalam hidup kita. Contoh, sebab kadang-kadang etika tidak ada. Tengok-tengok, eh sebayang asa dah pukul enam setengah ni. Kerana ni, ni tuan-tuan. Ini bukan akhlak orang Islam. Siapapun kita. Bapa, ibu, pekerja, businessman, siapapun kita. Kemudian, Mesti jaga aurat dalam soal ber-WhatsApp ataupun ber-aplikasi gadget ni. Jangan siarkan gambar-gambar yang bersunsur menimbulkan fitnah. Gambar anak isteri kita dalam keadaan aurat tak tutup. Mata-mata nak cerita ini, anak yang membesar dihantar anak yang tak bertudung. Tak boleh, tuan-tuan. Kitalah menyebarkan suatu benda yang keji dalam Islam. Menyebabkan yang lihat bukan seorang, seratus orang. Mungkin seratus lah, sebab pada grup yang lain seribu orang sejuta orang tengok gambar anak kita, isteri kita yang out of tube. Ini satu benda yang kita kena larang. Sebab itulah kita bukan sebarang gambar kita boleh siarkan, bukan sebarang perkataan kita boleh siarkan. Kemudian, ya, gunakan gadget kita dalam usaha-usaha yang murni, dakwah untuk dapat pahala, ilmu untuk dapat kebaikan. Dalam pastikan ilmu itu, ilmu betul dan ilmu yang Disya itu ilmu yang tepat. Jangan sampai berita saja tentang berlakunya banjir besar sekian tempat. Dalam masa dua saat, terus forwardkan. Boleh jadi berlakunya bukan di sini. Non, di Afrika Utara. Contohnya. Tapi kita sebut berlaku dalam Malaysia. Ini satu fitnah. Ya? Itu dalam banjir kalau melibatkan soal yang lain. Akhlak orang lain. Tabur fitnah. Subhanallah al Ini hukum dalam Islam cukup besar tuan-tuan. Sebab itulah kita dalam hidup ini. Jangan jadi manusia yang buhtanan. Orang yang melakukan kekejian dosa kepada Allah Subhanahu SWT. Sebab itulah. Uh, Imam Ghazali kata apa? Imam Ghazali kata apa? Isma'u wa'u. Maknanya kamu dengar sesuatu, kamu kena faham. Maksudnya, kamu dengar sesuatu, kamu dengar berita sesuatu, kamu baca sesuatu, kena faham dulu. Baik tak baik untuk disebarkan. Tak elok, matikan saja. Hapuskan, dilikan saja. Kalau ada kebaikan agama, ialah WhatsApp tentang kepentingan ilmu dalam hidup. Okeylah nak sebarkan dalam seluruh WhatsApp, tak apalah. Ilmu adalah pelita kehidupan. Cantik. Kita ambil kesempatan menyebar benda yang baik dan tidak benda yang baik. Ingat yang ke, yang seluruhnya ialah etika kita ialah ingat apa yang kita share benda yang tidak baik seolah kita menjadi dosa kering dalam kehidupan kita. Kerana satu saja maklumat kita yang tak tepat tentang Islam ke tak agama merosakkan orang, kita share saja. Orang terima nanti kita seolah mengambil dosa yang kering. Sebab itulah satu hari Nabi pernah berkata kepada para sahabat Ihzar wa'ala hazarin. Kamu kena ingat dan berhati-hati. Daripada apa? Daripada dosa yang akan membebankan kamu. Sampai ada ulama' yang kata apa? La tahqiru az-zunu bas-sigar fa'innahu taj'alukum kibar Dalam maksud kata Nabi, kata para ulama' ya, jangan pandang dosa kecil nanti kamu akan memikul dosa yang besar dalam hidup. Ini satu kenyataan tuan-tuan. Kadang-kadang kita tak ada etika akhlak ni kita saya benda yang tak betul orang terima ratusan ribu daripada kita pemuncanya. Bahaya tuan-tuan, hilang barakah, hilang segala-galanya. Kemudiannya antara akhlak yang penting dalam kita ber dalam etika kita bermegur ke major gate terkini ialah kita mesti ada ingat suatu ingatan dalam bahawa kita bukan tujuan untuk beriak-riak dan menunjuk atas kemampuan kita lebih daripada orang lain. Satulah hakikatnya yang saya fikir ialah etika ni kita bagi dua lah. Satu etika dalam soal keimanan, satu etika dalam soal kemanusiaan. Soal keimanan kita bagi etika kerana agama. Kerana dosa pahala kita faham. Kemanusiaan, kita tak ambil sikap untuk menabur kejahatan pada orang. Merusakkan orang, memaki hamun orang. Sebab hari ini kadang-kadang orang boleh memakai hamun dengan melalui WhatsApp je. Dia nak bercakap tak boleh. Dia memakai hamun melalui WhatsApp kepada kawan yang tak suka. Ini bukan akhlak seorang mukmin. Sebab itulah dosa ini tuan-tuan kata para ulama dalam hadis Nabi Nabi kata apa? Anggaplah dosa itu kerana jabala yaqa'u ala anfih. Kata Nabi, dosa ini termasuk dosa kita bergajet benda yang tak betul ini seumpama bukit nak runtuh ke atas batang hidung kita. Itu sifat orang mukmin yang dia rasa dosa itu bebanan seolah nak jatuh ke atas batang hidung dia. Meruntuhkan dia sama sekali. Jadi tuan-tuan, Cik Marwan yang bertanya tadi, terima kasih pada pagi raya ini bertanya soalan cukup baik. Etika ini adalah sesuatu yang boleh menghalang kita, mengawal kita daripada berlakunya keruntuhan, akhlak dan moral dalam kita bergajat. Sesuatu yang saya sebutkan tadi, Al-Hikmatu Dallatul. Saya, saya sebut tadi, sebelum saya dapat tiga panggilan, barang ilmu ini, barang hilang daripada kita. Dan Nabi bersabda, Fa'anna wajadaha, fahuwa agakubiha. Di mana kamu dapati, ambillah. Tapi ambil tak ada maksud, dengan penuh saksama, Adil dengan kebaikan Bukan tujuan-tujuan untuk menimbulkan Malapetaka dan bencana diri sendiri bahkan pada orang Lain. Jadi tuan-tuan Kita punya perbincangan pagi raya Ini memang perbincangan yang agak Nampak macam sesuatu yang uh, Tak nampak raya Tapi tak. Sebab kita cuba nak bercakap Dalam kerangka bagaimana kita Nak bina hubungan yang akrab Dalam konteks kekeluargaan yang jauh dekat Kita rapat-rapatkan. Janganlah gadget ini menjadi penghalang kepada berlakunya hubungan yang rapat sama kita. Ini satu perkara yang bagi saya semua kita alami. Di rumah mana sekalipun, sekarang ni, sekarang ni, mungkin saya bercakap depan televisyen tuan-tuan secara langsung ini, tuan-tuan akan nampak. Nun di hujung saya cucu tuan-tuan sedang main apa tu? Nun cucu tuan-tuan, anak tuan-tuan tu di hujung saya sedang main apa mungkin sedang sedang makan pagi, sedang breakfast tapi tengah duk breakfast, belah kanannya sudu, belah kirinya handphone. Belah kirinya sudu boleh jadi apa garfu, belah kanannya dalam pegang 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 sudu tapi matanya fokus kepada bukan laut kepada handphone depannya. Boleh jadi. Saya tak kata satu benda yang dosa tetapi bila berlaku situasi macam ni kita seolah tiada masa untuk berbicara. Kalau berbicara pun dalam keadaan bicara lisan bukan bicara hati. Bicara bibir bukan bicara perasaan. Itu yang kita paling takut dan mudah-mudahan kita mendapat barakah di sebalik perjalanan kita dan carilah jalan penyelesaian dan kita akan berada seketika kita sambung lagi insyaAllah kerana ada lagi ruang kita berbicara tentang topik ini. Jumpa lagi seketika nanti insyaAllah. Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah. Di pagi raya yang penuh barakah ini, alhamdulillah kita masih dapat bersama-sama dalam semangat tuan-tuan. Perbincangan kita ni tuan-tuan walaupun nampak tajuk tu agak lain macam je, lemang versus apa ni handphone, tapi dia semangat perbincangan, semangat untuk membimbing, untuk membimbing. Nasib nasib kita nak tegur-menegur sama kita kerana cabaran pada ini, cabaran handphone ini menyebabkan kadang-kadang leman ketupat rendang tak habis tuan-tuan. Kadang-kadang lemang ketupat rendang tak habis. Ya, nak makan tak sempat, nak makan tak ada masa nak makan, nak jamah tidak akhirnya kerana handphone lemang jadi basi, ketupat jadi basi, rendang pun basi. Boleh jadilah. Sebab apa? Tak ada masa nak makan. Anak-anak kecil yang usia 10, 12 tahun, alat tak naklah makan sebab dia sibuk ni. Kadang-kadang itu kita petak-petak takut. Dan hari ini pun dunia moden pada hari ini pun tak pelik kita dapati seorang atuk, seorang nenek yang usia dah 80 tahun ada info juga tu. Ya atuk 80 80 80 handphone, ya. Sebab cucu hadiahkan, anak-anak menantu hadiahkan. Kadang-kadang anak menantu hadiah satu, setahu dapat tiga handphone atuknya. Sekali bunyi uh, ringin ringing tiga serentak. Ah, sebab cucu belah Johor telefon, cucu apa ni menantu belah Singapura telefon. Contoh. Tapi nak cerita dunia hari ini, masya-Allah ya ada kekuatan yang boleh menjadikan kita rasa dekat dengan orang yang kita sayangi. Ya, anak boleh telefon belah pagi, cucu belah tu belah petang, mungkin menantu telefon belah malamnya sampai 4 5 kali sehari ditanya kepada kita sihat tak sihat, baik tak. Jadi tuan-tuan syukur kepada Allah. Cuma tinggal lagi bila bercakap tentang raya ini satu hari di mana kita cuba nak akrabkan hubungan yang kita tak seronok, kita tak berapa nak ceria bila mana hadirnya insan-insan kita sayang dengan penuh rasa insaf sayang tu, Tiba-tiba hubungan kasih tak juga terikat sama kita Dalam maksud sibuk dengan handphone masing-masing Cucunya, anak menantu, anak sendiri pun kadang-kadang Cakap dengan mak pun muka tak tengok ya, Ataupun bercakap keadaan Bercakap pun tak berapa nak bercakap Kenapa melayani panggilan kawan ni. Kalau dia seorang kawan Kalau dia ada kawan, kalau dia seorang Hari Raya itu ada yang masuk bisnesnya non belah di utara Afrika, non di Afrika, non di Amerika. Kadang-kadang tak bercakap dengan ayah. Dia pada awal pagi kadang sibuk urusan. Kita tak nafikan. Urusan itu satu benda pun. Tapi di saya rasa kekuatan kita untuk kita satukan balik hati-hati kita. Kerana dalam Islam, Allah telah sebut satu ayat Al-Quranul Karim. Surah al rad itu kata apa? وَالَّذِينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَيُّوْصَلَةً wayakhshaw rabbahum wa yakhafuna su'al Allah bayangkan betapa perlunya kita hubungkan ar-rahim sama kita kan itu perintah Allah ma amara Allah bi perintah Allah yang suruh kita hubungkan ar-rahim yang dekat kita serapatkan lagi yang jauh kita dekatkan kerana Allah suruh wayakhshaw rabbahum sebab takutkan azab Allah kerana tuan-tuan hubungan yang putus adalah dosa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bayangkan Hubungan yang tidak terikat lagi kerana mungkin kes seperti ke tadi lah. Tak sembang, tak bercakap dengan berbalah pula tu. Balik raya berbalah pula. Kan handphone dan seumpamanya. Nabi kata apa? La yadkhudul jannata qati'un. Tidak akan ke syurga orang yang putus hubungan ar-rahim sama manusia. Itu amaran Nabi mutlak tidak akan ke syurga orang putus hubungan. Jadi bila bercakap tentang hubungan rahim ini kita nak kena cantumkan dan kita kena serasi-serasikan. Sebab itulah maka dalam kesibukan raya ini antara cabaran kita ialah kesibukan bukan urusan sibuk lain, sibuk dengan urusan bercakap telefon, WhatsApp dan seumpama. Jadi kita tak nak salahkan aplikasi tuan-tuan. Sebab dalam hidup ini aplikasi tak pernah buat silap. Kereta kita miliki, kereta tak ada dosa yang dosa kereta kita bawa pergi tempat maksiat itu yang dosanya kita ada motor motor tak salah bawa motor pergi merempit itu yang salahnya yang dosanya bukan motor kita bawa pergi merempit menyebabkan langgar orang sampai mati orang itu dosanya jadi dalam hidup kita ini apa yang kita ada semuanya adalah merupakan rezeki Allah buat kita jagalah dia baik untuk penghujung ni ada soalan datang pada saya alhamdulillah syukur assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Ustaz Ruslan Muhammad yang yes. dihormati lagi dimuliakan saya Umar bin Abdul Majid daripada Felda Cini Timur. Assalamualaikum. Cmar. Ya. Selamat pagi Cmar. Mudah-mudahan. Ya. Selamat pagi. Ya. Cuma ya, Ustaz. Berkat. Yes. Ya. ya apa soalan soalannya pagi ni? Ah begini cik, hari ni ustaz ya. Persoalan ya, saya nak tanya sikit. Di zaman yang serba modern serba canggih ni ustaz ya. Anak-anak hmm. yang tinggal jauh ya, daripada kampung ya, balik ya. berhari raya di kampung halaman berjumpa ya, ibu dan ayah ya. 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 Tapi yang menjadi persoalannya, mereka lebih kepada handphone. Mereka kadang-kadang salam dengan ibu ayah pun tak pandang pun muka Allah ibu Allah ayah. Akibat. Mereka lebih pentingkan kepada handphone itu ustaz. Hmm. Jadi apa pandangan Islam dan pandangan ustaz sendiri? mengenai trend ini, dan macam mana kita nak nah. mengubah trend yang begini rupa yang tak ya, begitu ya. baik ini Ustaz ya, Terima kasih ya. banyak Ustaz Sama-sama Encik Omar daripada Pekan ini antara peminat setia dan Ustaz lah ini. Saya ingat setiap kali rancangan, dia lah orang bertanya telefon Alhamdulillah, baik tuan-tuan, soalan cukup menarik Sampai tahap seorang anak bila dalam musim-musim raya macam dengan ayah cakap peradaan tak tengok muka, kerana tengok telefon alam tuan-tuan, di mana silap dan di mana salahnya Kali ku ahli Nabi, Nabi kata dalam satu hadis, Nabi kata di antara tiga tempat yang kamu dapat pahala. Antara ialah, tengok wajah mak bapak dapat pahala. pahala. Tengok face mereka, face to face. Tanya khabar, mak saya ke mak? Dengan pandangan wajah. mak okey tak? Baru ni dalam dalam musim Ramadan, mak tiga hari tinggal puasa. Macam mana mak? Apa? Bercakap itu dengan suasana mukanya ceria. Dapat pahala tuan-tuan. Artinya dapat pahala melalui tengok wajah. Tapi kalau mak sehat, mak, mak, mak sehat. Contohlah contohnya. Saya tak buat handphone pagi ini, tuan-tuan. Contohnya handphone. mak, mak sehat, mak okey, mak. Mak, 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 okey itu dalam Ramadan. Mak, mak, mak buka puasa pukul 3 petang ke, mak? contohnya. Tapi keadaan muka tak pandang. Jadi, ada benda yang tak kena, tuan-tuan. Ada dua perkara besar di situ. Yang pertama, akhlak yang bercanggah agama. Yang kedua, ilmu yang tak difahami tentang kontak hubungan secara kemanusiaan. Jadi persoalan sekarang tuan-tuan. Kalau nak ditanya oleh Syekh Omar tentang bagaimana menanganinya bukanlah orang yang dapat jawab itu saya tuan-tuan. Sebab saya pun mungkin ada keluarga yang juga cabaran macam saya ada anak-anak juga yang ada handset, ada handphone balik kampung pun ada sepupu sepapak yang ada handphone. Mak ayah saya pun, metua saya ada telefon juga jadi maknanya yang penting kita nak kena jana suatu kehidupan dalam semangat masing-masing ada akhlak beragama yang kedua ada ilmu dan keimanan. Jadi dalam hal ini bagi saya, rumusan saya begini saja. Cik Omar ya. Yang paling utama sekalinya ialah kalau kita letakkan kecintaan kepada orang itu mengatasi segala-galanya pada yang lain, maka hormatilah manusia secara fizikal. Bercakap dengan mak ayah, tenung wajah mereka. Bercakap dengan penuh kesopanan dan kesusilaan. Bercakap dengan nada yang nyaring, yang, terang, yang tegas, yang jelas. Bukan bercakap keadaan macam nak Semunyi sesuatu ataupun macam dalam mimpi Tak tuan-tuan Itu akhlak Yang kedua ialah dari sudut kemanusiaan Hormatilah orang Kita bercakap dengan wajah yang ceria Kita sendiri kalau orang macam kita Kita letak situ andaian Orang macam kita Dalam keadaan kita bercakap kat dia Dia paling kelain Sonok tak seronok? Sumpah kita akan kata Allah teruknya orang ni Aku bercakap dia tak pandang pun Kalau orang macam tu kepada kita Bayangkan Kalau kita buat kat dia samalah keadaan. Jadi moral kita tuan-tuan mesti ada ada agama. Itu hakikatnya sebalik Cik Omar yang berkata tadi. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan dalam kita berbincang tajuk yang besar ini tuan-tuan. Saya rasa yang paling utama ada tiga lah sebagai satu rumusan. Ya. Yang pertama sekali apapun peradaban dalam Islam ini dibalik-balik kepada soal akhlak. Yang telah ditanam sebegitu rapi semenjak kecil lagi. Sebab dalam sebuah kehidupan itu dia macam pokok lah. Ya. Pokok ini, ini tidak mudah tumbang. Tidak mudah dibawa oleh angin. Kecuali pokok yang tak ada di sana. Akar yang kokoh. Datang, ngespun pun tumbang. Tapi kalau pokok tadi ada kokohnya. Akar yang kokoh datang. Angin dia tak tumbang. Samalah keadaan kita. Bila akhlak kita tertanam dengan penuh keinsafan. Kita ada gadget ke. Kita ada apa sekalipun. Kita akan hormati orang. Lebih pada yang lain. Kenapa pun. Ini peluang keemasan kita. Untuk bersembang hati-hati. Hati, bercakap penuh keimanan kita akan tinggal seketika. Baik kita, anak-anak muda kita, anak-anak kita, bapak cucu kita. Itu yang pertama. Yang kedua ialah kesepakatan dalam soal ini perlu. Cooperation. Wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Bertolong bantu dalam perkara kebaikan dan taqwa. Ada kesepakatan. Maknanya kena sepakat. Mak buat, ayah buat. Anak buat, mak bapak kena buat sama. Sebab itu yang ketiga, paling penting adalah kuduah. Kuduah itu suatu contoh toladan yang orang nampak. Contoh keluarga tadi. Sebab kita dalam musim raya ni kita berkeluarga ni. Balik jauh kita kumpul ramai-ramai dengan ayah, mak kita, dengan menantu semua sekali. Kuduah penting tuan-tuan. Kalau kita seorang ayah nak suruh anak kita hormat orang tua, bercakap, tengok muka, jangan pegang gadget, telefon saja, kita tunjukkan akhlak begitu. Handphone kita tutup sekejap, simpan sekejap. Bila sembang mak kita, ringing pun kita tak angkat sebab kita nak sembang dia. Anak kita puati. Anak kita umur 10 tahun puati. Wayah oh, aku ni memang begitu dengan mak dia ya. Jadi akhlak kita ni dapat mewarnai hidup si anak tadi yang dia akan ikut akhlak si bapanya. Maknanya kedua tu paling penting. Kita buat, kita tunjuk secara fizikal, praktikal ada akan puati. Anak-anak kita puati tuan-tuan. Cucu akan puati. Kerana akhlak itulah lambang kekuatan kita. Sebab itulah tuan-tuan, kesimpulannya kalau ada ketiga-tiga elemen ini bermakna kita tidak akan ada banyak masalah. Walaupun kita beraya dalam keadaan masing-masing ada gadget, ada handphone, dia tidak akan menjadikan hubungan kekeluargaan kita hubungan yang terputus, bahkan lebih akrab lagi. Paling tidak dia akan jadi hubungan kita makin kokoh dalam maksud ada gadget-gadget yang tidak membunuh hubungan kita menyatukan kita. Contoh saya ambil. Ini sebagai satu contoh yang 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 simple ya. Dengan masing-masing. Kita cakap dengan mak, mak mak tengok mak ni. Ni gambar kan mak masa muda. Ha, ini gambar saya masa kecil kan mak. Umur saya masa ni berapa? Terima ke 6 tahun mak ni. Kita simpan stor dalam kita simpan dalam dalam. Dengan itu, itu satu kaedah yang baik. Kita guna dengan tujuan untuk harmonikan sesuatu. Mak kita tengok Yalah mata nampak tak nampak. Letak kat ini makin tak nampak. Jauh tak nampak. Tapi gua dia nampak. Oh ini kau ni masa umur tujuh tahun. Degil tu degil-degil. <laughs> Jadi maknanya menyebabkan hubungan tak ada akrab. Dan anak kita, cucu kita pun sama. Dengan atuknya dia tunjuk ni. Ni atuk ni. Apa ni. Kalau kartun. Yalah gua dah anak-anak. Umur enam tahun tujuh lapan. Kartun lah dalam handset dia. Jadi maknanya dia tunjuk kepada atuk. Dengan suasana riang gembira. Jadi asasnya ialah. Caranya mesti ikut hukum hakam kehidupan yang betul mudah-mudahan lemang tidaklah sampai basi dan handphone tidaklah sampai perengkat menyebabkan hidup kita hilang segala-galanya. Itulah topik kita pada raya tuan-tuan. Mudah Allah berkati kita, doalah kepada Allah di pagi yang berkat ini. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma lakal alhamd. Ya Allah bagi engkau segala kepujian. Allahumma laka syukru bagi engkau segala kesyukuran. Allahumma jammilna bil afiyati ya Allah ya kami di pagi raya yang penuh ini keselamatan keamanan kebahagiaan rabbana taqabbal minna terimalah kami ya Allah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar al ya Allah ya tuhan kami Berilah kepada kami sebuah kehidupan yang bahagia membahagiakan kami. Jadikanlah akhirat kami nanti bahagia membahagiakan kami. Dan hindarkan kami, Ya Allah, sekeluarga kami, bahkan umat kami dari bakaran api neraka yang bernyala-nyala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita dah penghujung tuan-tuan di hujungnya selamat Aidul Fitri Al Mubarak jaga hubungan mantapkan hubungan kasih sayang mudah-mudahan Allah berkati kita dan Allah redha kita semua bertemu lagi insyaallah pada lain ketika lain masa selamat Aidul Fitri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh